Assalamualaikum. Hai, apa khabar semua? Dah lama aku tak buat video motor Y16. GV akhirnya sudah mula menjual rak untuk Y16. Untuk pemasangan rak ni, aku walk in je kat GV Point Sentul KL. Aku dapat tahu pun atas maklumat member group FB Yamaha Y16. Okay, let's enjoy video pemasangan ni. Nama model bagi GV rack ni ialah HRXS Y16ZR. Okey, ianya didatangkan dengan stop light. Untuk pemasangan wayar stop light rack ni, aku hold dulu sebab motor masih dalam waranti. Nanti dah habis waranti, bawa je receipt suruh GV pasangkan, free of charge. Harga bagi rack ni dan pemasangan ialah RM181. Inilah hasilnya, rad ni tak bersentuhan dengan cover set. Okey, ini dapat mengelakkan cover set korang dari bercalar. Untuk boxnya pula, nanti kita sambung video akan datang ya. Okey, bye bye. You, yes you. Thank you so much for watching, and if you like this video, don't forget to subscribe to this channel for more upcoming videos. See you next time.